Tadi bermula game tak dapat nak lakam lah. Aku ada hal sikit dengan anak aku tadi. Panjang bila aku rakam pendek-pendek je. Otai Zai Janggut bertemu dengan Azam. Mana pilihan masing-masing. First set tadi Zai Janggut menang dengan Syah. Hmm.
Ni dekat Facebook ke? Dekat Facebook kan. Ah, last. Murasan. Murasan. M U R R A D. M-U-R-R-A-D. Ah, Murasan. Ada lagu dia. Ada lagu. Ada. Tapi abang ni lagi. Semua. Oh. Ha. Ini video je. Adalah. Ya. Update dia biasa kalau kita orang punya lah, kadang tournament ke. Kau tak kenal aku eh. Abang main dekat ni, apa ni? Ni aku tadi second set baru. Zul Poding, Zul Baca. Oh. Aduh. Ya. Aku dulu datang dengan anak aku kadang. Ini. Ha, pandai dia orang tu yang tadi kau lawan tu. Orang sebaya dorang tu. Lama tak main. Saya dah lama main dekat kot tu. Lepas tu dah tak ada main. Kau datang sini kau ambil bola baru aku ingat. Ni Hashim ni. PKP lagi dah. Yeah. Tapi okey lah cakap nasib baik kau ada skill. Ada training. Kalau tidak hancur kau main. Kan? Yang kau training lama-lama. Yang training lama-lama tu lah yang dia membantu tu. Kalau dah macam ni harapkan pengalaman. Kalau pandai kau sedap tadi cantik tak main tadi. Kalau pandang kau tak. Budak tadi. Dia orang kau dulu budak kecil. Yang main-main dia. Nampak dia ni. Siapa? Kimi. Main dengan Kimi. Ada seorang tu memang player. Oh, budak ATM. Aku dah tengok waktu tu. ATM. Itulah budak kalau training ni. Dia lain. Betul? Adik. Tapi adik tak boleh nak layan. Dia mula lagi tu. Dia kalahkan partner adik-beradik tu. Faiz dengan Fuad. Final. Tapi final pun tak sedap lah. Final pun tak berapa sedap. Dah habis. Tak sempat. Ini macam mana nak download lah? Macam ni video. Nak update tu malas. Makan masa. Kalau dekat FB senang je. Nanti korang tengok kat FB je. Tapi git team kot. Sedap. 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 Sedap